Bantal, nama sebuah kampung di Ulu Tembeling di daerah Jerantut Pahang. Di sini ada lebih kurang 450 penduduk yang mana rata-rata adalah mereka yang asnaf dan mereka bekerja sebagai penoreh getah. Alhamdulillah hari ini, Kasih Asnaf Saji bersama Musimkan Malaysia memberi bantuan kepada kampung penduduk Bantal dan kampung Bengoi yang mana jumlah keseluruhan bantuan ini hampir RM85,000 iaitu berupa pek-pek makanan kepada 200 keluarga. Persedia 1 Kemudian juga kita beri bantuan barangan peralatan sekolah kepada 230 orang murid. Tidak sekadar itu, Musimkan Malaysia dan FG memberikan mereka kemahiran untuk menyelenggara dan membaiki bot di kampung Bantal ini yang memberi kemahiran kepada 30 remaja di pulau ini, yang mana dengan kemahiran ini mereka boleh berdiri sendiri dan juga menghasilkan pendapatan untuk mereka di masa hadapan. Kita semula seekor kerbau pagi tadi dan insyaAllah dengan seekor kerbau ni boleh makan sekitar 500 orang lebih. Ini ada masak lemak, daging kerbau dan itu ada sup tulang di kerbau insyaAllah. Di sini kesempatan saya mengucapkan ribuan terima kasih tak terhingga lah atas penganjuran-penganjuran serta sumbangan dan juga serta bengkel yang dibuat di Kampung Bantal ini. Alhamdulillah, ini menambahkan ilmu serta pendapatan kepada orang kampung. Alhamdulillah, selesai program menyantuni masyarakat orang asal Kampung Bengoi yang mana terletak lebih kurang 40 minit naik kibut daripada Kuala Sat. Alhamdulillah, sebanyak 28 keluarga orang asal telah disantuni dengan menyampaikan bantuan berupa barangan keperluan harian. Terima kasih di atas sokongan dan dukungan dalam menjayakan program pada kali ini insyaAllah. Terima kasih Musimkan Malaysia dan juga FGB dalam menjayakan program menyantuni asnaf di bawah projek Kasih Asnaf. Terima kasih.